dalam sebuah negara demokrasi, jadi orang akan question juga. Dia kata, saya demokrasi, we are democracy country, kita ikut suka kita lah, kita mau sokong siapa, bukan itu, itu tak ada masalah. Tapi yang masalahnya adalah dia adalah penjawat awam, and then dia pergi ke stage. Ada ni, ada guru yang pergi ke stage, ke stage pembangkang malam, dan dia pun keluarkan ucapan, and then dalam ucapan dia memang dia walak government habislah. Tapi you are government servant. Kemudian yang ketiganya, yang keempatnya Datuk Tan Sri Speaker, iaitu berkaitan dengan guru-guru. Saya agak kesal dengan kenyataan Menteri Pendidikan pada hari ini yang disiarkan di dalam media, ucapan beliau semalam, guru-guru yang nak kritik kerajaan boleh berambus. Boleh, itulah bahasanya, boleh berambus, boleh berhenti dan sebagainya. Apa masalah kalau guru, takkan guru nak suruh guru tu pendam menjadi satu tension, tekanan kepada hidup, tekanan perasaan dalam kehidupan mereka. Takkan kerana dia tak setuju dengan GST, dia pendam juga walaupun tak setuju dengan GST, dasar yang dibawa oleh kerajaan. Dia tak boleh nak kritik, dia tak boleh nak luah di mana-mana. Apa masalah? Kalau kerana dia tak bersetuju dengan kerajaan, apakah boleh kita nak suruh guru yang kritik kerajaan Selangor, yang kritik kerajaan Pulau Pinang, yang kritik kerajaan Kelantan, adakah kerajaan juga nak suruh mereka ni kena berhenti saja? Biarlah, biar bagi apa nama munasabah untuk kita nak berhadapan dengan hal-hal yang menunjukkan kesedaran yang tinggi di kalangan anggota perkhidmatan awam, khususnya di kalangan guru-guru ini. Sepatutnya kerajaan Karus Tanggani berikan penjelasan kepada mereka, bukannya lawan dengan cabar mereka supaya berhenti kerja. Saya nak minta kerajaan jangan sakiti polis, jangan sakiti hati guru-guru. Bagi saya bahawa tindakan terhadap cemoohan terhadap anggota polis, tindakan cemoohan terhadap guru-guru ini satu perbuatan menyakiti hati anggota perkhidmatan awam, khususnya polis dan juga guru-guru. Jadi saya minta hentikan perkara ini. Sebab saya, macam saya kata tadi, Tan Sri yang dipertua, takkan kita nak suruh guru yang kritik kerajaan Pulau Pinang, kerajaan Selangor dan juga kerajaan Kelantan, suruh, sila berhenti. Saya fikir kerajaan Pulau Pinang pun tak suruh buat macam tu, kerajaan Selangor pun tak suruh buat macam tu, kerajaan Kelantan pun tak suruh buat macam tu. Tak pernah nak dicabar, kamu boleh berhenti kerja, tak. Tiba-tiba hari ini kerajaan tak mampu nak menghadapi guru, cikgu yang tak setuju dengan kerajaan. Apa masalahnya kalau dia tak setuju dengan kerajaan? Kerana itu adalah hak dia untuk dia nak buat pilihan. Kerana dia tak sokong UMNO, tak sokong kerajaan. Bukan kerana dia gagal melaksanakan tugasnya. Walaupun dia kritik kerajaan, tetapi dia masih mampu untuk menjalankan tugasnya sebagai seorang pendidik. Jadi sepatutnya bagi saya bahawa kerajaan harus lebih bercermat dalam hal ini. Tapi kalau kerajaan nak maki cikgu, nak maki polis, nak maki pegawai perkhidmatan, kekitangan perkhidmatan awam hari-hari, saya kata silalah maki, tak ada masalah. Tetapi saya sedihlah dengan anggota perkhidmatan awam, cikgu-cikgu khususnya, dan juga anggota polis yang tak dihargai perkhidmatan mereka yang telah mengangkat martabat pendidikan dan juga keselamatan dalam negara kita ini. Tanya air sekali. Hari ini surat khabar saya lihat Yang Berhormat Menteri Pendidikan ada keluarkan kenyataan bahawa ya, beliau memberi amaran kepada para guru di mana jangan lawan kerajaan. Jikalau nak lawan kerajaan, lebih baik berhenti kerja. Dan dalam perkara ini, saya ingin nak nyatakan bahawa sebagai rakyat Malaysia, kita berhak untuk memilih ataupun mengundi mana-mana pihak. Sama juga para guru, mereka juga berhak untuk menyuarakan pandangan mereka. Dan pandangan mereka sepatutnya kita dengar. Ya, sila. Tetapi saya tak payah terakhir nanti tentang guru tadi. Saya bersetuju dengan apa dikatakan oleh sahabat saya daripada Pokok Sena, bahawa menteri tak perlulah nak ugut kerajaan ini. Bagi saya, kalau pegawai kerajaan ini dia tak setuju dan bersuara membangkang, sepatutnya kerajaan patut bukan marah mereka, sebaliknya kerajaan mestilah dengar apa yang mereka cakap.
Sebenarnya mana-mana orang yang kalau bersedia mendengar orang bangkang, ini satu-satu perkara yang baik. Kenapa di Malaysia ni bila dengar orang bangkang ni kita terus nak hukum mereka? Dan hari ini saya baca dalam Malaysia Kini dilaporkan dah ada dah beberapa orang guru telah diberikan surat punya sebab untuk diambil tindakan tertib. Ini bagi saya perkara yang tak perlu diadakan. Saya rasa dah sampai masanya lah kita harus bersikap toleran terhadap kerajaan ini. Kalau sekiranya mereka ada tak puas hati dan bersuara ke, kita engage dengan mereka, kita berbincang dengan mereka. Tan Sri, walaupun mereka mungkin bersuara mengkritik kerajaan, tak semestinya mereka automatiknya akan terus sokong pembangkang. Mungkin mereka merasakan kalau mereka dah suarakan dari peringkat dalaman, tak ada apa tindakan, mereka rasa cara terbaik ialah mereka buat kenyataan akhbar. Bukan dengan suka hati, tapi dengan tujuan yang mulia. Sebab jadi jangan... Sekejap. Nama kata apa? Silakan. Okay. Ya. Boleh, ya? Boleh, Tan Sri. Tan Sri, minta izin. Tan Sri, sekejap bangun. Terima kasih, Tan Sri. Saya nak minta pandangan daripada Sepang. Tadi berkenaan dengan guru ni, saya lihat sebenarnya mungkin kenyataan menteri tadi tu dikeluarkan setelah melihat beberapa kenyataan dalam media sosial. Saya yakin kalau guru-guru ni menggunakan saluran yang betul untuk menyampaikan permasalahan, tidak puas hati dan sebagainya, saya ingat pihak kementerian boleh terima. Cuma apa pandangan daripada Sepang tentang isu ini? Adakah guru-guru yang tidak puas hati dan sebagainya tak perlulah gunakan media sosial? Kutuk kerajaan ataupun kutuk kementerian, bantai menteri dan sebagainya. Jadi kalau isu-isu macam ni, saya ingat sepatutnya kita ada saluran yang betul, gunakan saluran yang betul. Jadi perkara ini mungkin tak akan timbul. Apa pandangan daripada Sepang? Indra Mahkota sikit boleh tak? Boleh tadi? Ada Indra Mahkota? Cuma. Tuan-tuan, ya? Terima kasih tuan-tuan. Terima kasih. Saya nak, apa ni, kalau boleh lah Tuan Doktor, saya nak dengan izin Tuan Doktor. Ini bila cakap pasal guru, pasal pegawai kerajaan ini, saya rasa apa ni, pegawai-pegawai kerajaan dan guru-guru telah lupa bahawa kedudukan mereka sebenarnya adalah kedudukan yang genting dan penting di dalam pembangunan negara kita. Dan saya setuju sangat dengan pandangan supaya jangan kita ugut sama ada guru ataupun pegawai. Tuan Doktor boleh dengan izin Tuan Doktor, saya nak baca apa yang disebut oleh Perdana Menteri kita yang kedua iaitu Tun Razak pada tahun 1967 ditujukan kepada semua pegawai-pegawai kerajaan. Dengan izin Tuan Doktor, dia kata, "As civil servants, I hope you will stand up to us as politicians." Dia bukan kata, jaga, you cakap I ugut you. No. Dia kata, "As civil servants, I hope you will stand up to us as politicians and not allow yourself to be dominated by us. Because in a true democracy, the civil servants has a duty to perform, to place fairly and squarely facts before the politicians based on balanced, unbiased judgment, which the politicians can either take it or leave it, as he so wishes. After all," ini saya nak ulang, "after all, civil servants are pensionable. You have nothing to lose. The future of our country," saya ulang, "the future of our country's democratic way of life is dependent on you." Jadi saya nak mengajaklah pandangan apa ni yang Muhammad. Apa kata yang Muhammad? Kalau kita sekarang ni kita sedarkan balik pegawai-pegawai kerajaan. Stand up. Speak. And apa ni, stand up to be seen, dengan izin. Supaya mereka juga menjadi satu elemen yang penting di dalam menjaga ketirisan, keborosan dan apa ni, rasuah. Jangan mereka terlibat dengan rasuah. Mereka patut memainkan peranan menjaga, memelihara kantor kewangan kerajaan negara kita. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih kepada dua sahabat saya, iaitu daripada Indra Mahkota dan juga Sekijang. Saya jawab dulu yang Indra Mahkota. Saya bersetuju dengan apa dikatakan oleh Indra Mahkota tadi. Dan saya ingin menambah bahawa kalau ditakdirkan kita mentah di peringkat persekutuan, kita mengalu-alukan kerajaan ini bercakap kalau sekiranya benda tak benar. Kalau ada benda kerajaan yang buat tak benar, bercakap, jangan takut. Jangan jadi macam kerajaan sekarang ni, nampak BN buat takut, buat BN buat benda tak betul pun, kita jadi peranggur saja. Kita harus memuji kepada kerajaan yang berani bercakap ini, dan kita tak harus menghukum mereka.
Sebagai peguam, saya boleh, saya sanggup membela mereka sebab saya rasa ini adalah satu perkara yang tak patutnya berlaku. Dan saya rasa, saya tentang Sekijang tadi, saya rasa tentang Sekijang, saya setuju secara prinsipnya kita mesti ikut saluran. Tapi saya rasa pegawai kerajaan ini, mereka telah ikut saluran tapi tak dengar. Kalau berhadapan dengan orang pekat badak ni, Sekijang, susah. Kalau orang yang tak pekat badak, tak apalah. Kalau yang pekat badak ni, kita cakap apa pun tak dengar. Sekijang, saya nak habiskan Sekijang. Jadi, apa ni Tan Sri, sebab ni terus nak menggulung kalian tadi. Bagi saya, pegawai kerajaan ini, bila mereka menggunakan saluran media sosial ini, kerana mereka dah rasa ini dah tak ada jalan lain. Mereka terpaksa buat sesuatu untuk didengar. To be heard. Jadi sebab saya rasa kalau kerajaan tengok, sebab tu bila, contohnya bila mereka cakap di media sosial, terus kerajaan bagi kenyataan, respon, nak ambil tindakan. Bermakna kerajaan boleh respon. Tapi sebelum ini tak respon. Jadi itulah Sekijang, jangan anggap mereka ni dah tak nak guna saluran betul. Mereka dah guna, saya percaya. Tapi saya setujulah pada prinsipnya kita mesti ikut saluran. Tapi kalau dah sampai peringkat tertentu, kita terpaksa buat sesuatu benda supaya suara kita didengar. Sekijang? Macam Sekijang lah. Sekijang mungkin jangan jadi Pak Angguk dan Sekijang. Dah sampai masa Sekijang dah banyak kali cakap suara dalam mesyuarat UMNO, Sekijang tak berubah juga UMNO ni. Berubah, keluar, masuk Sekijang pangkatan. Sekijang tak ada masalah dah. Jangan masuk pangkatan. Jangan duduk UMNO lagi. Dah pernah bercakap pun orang UMNO, Sekijang tak dengar juga.